Setiap individu perlu mengetahui potensi diri masing-masing. Kebolehan diri ini dapat membantu individu menjalankan pekerjaan alternatif sekiranya pekerjaan mereka terjejas ketika pandemik COVID-19. Menurut pensyarah kanan Jabatan Psikologi Pendidikan dan Kaunseling Universiti Malaya, idea yang kreatif turut membantu rakyat yang terkesan menjana pendapatan. Jadi mereka kena faham apakah yang mereka boleh buat. Di sini kreatifnya rakyat Malaysia ni saya tengok ya. Bila daripada tak reti buat dalgona kopi, sekarang dah pandai. Tak reti masak, dah pandai. So sekarang ni kita kena assess apa yang kita boleh buat untuk menampung itu. Yang soalan sebenarnya ialah kesejahteraan emosi tu. Sampai mana kita nak merisau, risau dan risau. Beliau berkata demikian selepas rancangan Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Sementara itu, orang ramai perlu memanfaatkan platform digital dalam norma baharu dengan menjalankan perniagaan dalam talian. Barang kita tak dapat nak keluar, supplier tak boleh nak post barang kat kita dan kita akan start di tahap sales yang tak boleh nak grow. Tapi syukur Alhamdulillah masa PKP hari itu, mula saya risau juga takut sales saya mula drop. Tapi miracle berlaku yang mana di saat PKP sales kita double. Bertambah naik. Dan mereka mengambil satu langkah yang bijak di mana mereka memulakan untuk membuat bisnes secara kecil-kecilan sebagai dropship dan agent. Dan sekarang sebenarnya kita punya stokis sendiri adalah daripada mereka yang bermula di waktu PKP yang pertama. Orang ramai juga boleh menghubungi talian e-kasih Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat sebagai persediaan emosi bagi mendapatkan bimbingan dan nasihat dalam menghadapi COVID-19.